Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Nor Arini Hanim binti Mat Tahir dari SMK Bandar Puncak Jalil. Hai, apa khabar semua? Cikgu harap semua murid sihat dan akan bersama cikgu sehingga ke akhir rancangan ini. Pada hari ini, kita semua akan memulakan sesi pembelajaran bab 4 lakaran bagi mata pelajaran reka bentuk dan teknologi tingkatan 1. Sebelum memulakan pembelajaran, marilah sama-sama kita melihat gambar yang dipaparkan ini. Tahukah murid-murid apakah yang terdapat dalam gambar-gambar ini? Betul murid-murid, ini ialah lakaran yang dikenali sebagai lakaran piktorial. Jadi, pada hari ini, kita semua akan belajar mengenai lakaran piktorial dalam bab 4. Cikgu pasti semua murid sudah bersedia bersama buku catatan dan pen. Sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran, mari kita semak standard pembelajaran yang perlu dicapai pada hari ini. Yang pertama, menyatakan sekurang-kurangnya satu daripada lima peranan lakaran dalam reka bentuk tanpa bantuan buku teks. Dan yang kedua, mengenal pasti dua daripada tiga teknik lakaran piktorial tanpa bantuan guru. Mari kita mulakan. Kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan mengetahui apakah itu lakaran. Lakaran merupakan contengan berbentuk garisan, gambar dan simbol bahasa yang menerangkan sesuatu perkara. Baiklah, murid-murid telah tahu tentang maksud lakaran. Tetapi, persoalannya sekarang, apakah peranan lakaran dalam reka bentuk produk? Lakaran memainkan peranan penting dalam sesuatu reka bentuk produk. Terdapat lima peranan lakaran dalam reka bentuk produk seperti yang ditunjukkan dalam paparan skrin murid-murid. Mari kita lihat satu persatu peranan lakaran dalam reka bentuk produk. Peranan lakaran dalam reka bentuk produk adalah yang pertama, mempercepatkan pembangunan konsep, iaitu kaedah yang terbaik untuk mengeksplorasi konsep. Contohnya, melakar beberapa konsep idea awal mereka bentuk sebuah beg menggunakan kulit kerang. Peranan yang kedua, asas komposisi untuk ilustrasi, iaitu kaedah pantas untuk menunjukkan komposisi asas, iaitu perletakan sesuatu bahagian mengikut kesesuaian atau perancangan ilustrasi awal bagi menghasilkan lakaran ringkas. Contohnya, kedudukan zip dan tali pada lakaran beg. Peranan yang ketiga, medium komunikasi antara pereka dengan pelanggan, iaitu lakaran yang dapat menunjukkan imej mengikut kehendak pelanggan, menjadikan komunikasi antara pereka dengan pelanggan lebih mudah. Contohnya, pereka menghantar hasil lakaran melalui talian WhatsApp, Telegram atau mana-mana medium komunikasi. Peranan lakaran yang keempat ialah
eksplorasi visual. Eksplorasi visual ialah lakaran yang boleh digunakan sebagai catatan aktiviti atau eksplorasi mereka. Dan peranan yang kelima ialah penyelesaian perincian visual, iaitu lakaran konsep yang dibuat pada awal percambahan idea dengan menghasilkan lakaran bermaklumat berkaitan elemen, prinsip dan bahan yang digunakan. Murid-murid, mari kita lihat semula paparan tentang peranan lakaran dalam reka bentuk produk. Semoga dengan ini, murid-murid dapat menyatakan peranan lakaran dalam reka bentuk untuk memenuhi keperluan tahap penguasaan satu. Baiklah, sebentar tadi murid-murid telah tahu tentang peranan lakaran dalam reka bentuk produk. Sekarang, kita beralih kepada jenis-jenis lakaran. Terdapat 6 jenis lakaran yang biasa digunakan seperti yang ditunjukkan dalam paparan skrin murid-murid. Jom kita lihat satu persatu. Jenis lakaran yang pertama ialah lakaran contengan, iaitu lakaran yang tidak kemas dan tidak tersusun. Jenis lakaran yang kedua ialah lakaran penerokaan, iaitu lakaran perbandingan dengan produk sedia ada di pasaran dari segi evolusi atau trend, bentuk, saiz, bahan dan sebagainya. Jenis lakaran yang ketiga ialah lakaran teknikal, iaitu lakaran yang menggambarkan perincian seperti ceraian, keratan rentas dan pelbagai sudut pandangan. Jenis lakaran yang keempat ialah lakaran perkembangan idea. Lakaran ini digunakan untuk menunjukkan kesemua lakaran objek bermula daripada idea pertama sehingga ke objek terakhir yang hendak dibuat. Jenis lakaran yang kelima ialah lakaran persembahan. Lakaran ini boleh membantu pelanggan memahami konsep rekaan yang ingin disampaikan oleh pereka dengan menekankan elemen reka bentuk. Dan yang terakhir ialah lakaran digital. Lakaran ini menggunakan alatan dan aplikasi teknologi terkini untuk menghasilkan lakaran dan persembahan yang lebih menarik. Baiklah murid-murid, setelah mempelajari tentang 6 jenis lakaran, sekarang kita akan mengenal pasti teknik lakaran pictorial. Tetapi sebelum itu, murid-murid perlu tahu apakah yang dimaksudkan dengan lakaran pictorial. Lakaran pictorial ialah paparan imej 3 dimensi atau 3D yang memudahkan mereka untuk menggambarkan bentuk atau mentaksir lukisan. Murid-murid, sekarang kita akan beralih kepada pembelajaran dengan mengenal pasti teknik lakaran pictorial. Antara teknik lakaran pictorial yang akan dipelajari ialah lakaran oblik, lakaran isometrik dan lakaran perspektif. Baiklah murid-murid, apakah itu lakaran oblik? Lakaran oblik ialah lakaran berbentuk 3 dimensi atau 3D yang mengamalkan prinsip seperti berikut. Lakaran dilakar berpandukan
3 asas paksi, iaitu paksi menegak, paksi surut dan paksi mendatar. Paksi surut adalah cenderung kepada paksi mendatar. Sudut yang digunakan ialah 45 darjah. Paksi mendatar adalah bersudut tepat dengan paksi menegak. Kita teruskan dengan teknik lakaran yang kedua, iaitu lakaran isometrik. Lakaran isometrik ialah lakaran piktorial yang menunjukkan keseluruhan sesuatu pandangan objek yang menggambarkan pandangan dalam bentuk 3 dimensi. Lakaran isometrik menggunakan sudut condong 30 darjah kiri dan kanan. Lakaran ini terdiri daripada pandangan atas iaitu plan, pandangan hadapan dan pandangan sisi. Seterusnya murid-murid, kita beralih kepada teknik lakaran yang ketiga iaitu lakaran perspektif. Lakaran perspektif ialah satu kaedah ilustrasi objek yang menyamai pandangan mata manusia. Objek yang dekat kelihatan besar, manakala objek yang jauh kelihatan kecil. Lakaran perspektif boleh dihasilkan melalui kaedah satu titik lenyap, dua titik lenyap dan tiga titik lenyap. Murid-murid, yang terdapat dalam paparan skrin murid-murid sekarang ialah contoh lakaran perspektif. Mari kita lihat video bagaimana cara untuk melakar lakaran ini. Jom kita saksikan. Saya, Cikgu Nadira, akan menunjukkan cara melakar lakaran perspektif satu titik. Langkah yang pertama, murid-murid perlu membina satu garisan mendatar pada mana-mana bahagian di atas kertas lukisan, sama ada di bahagian atas, tengah atau di bahagian bawah kertas lukisan. Dalam sesi ini, cikgu membuat garisan mendatar di bahagian tengah kertas lukisan dan labelkan dengan garis bumi, GB. Langkah kedua, murid-murid perlu membuat satu lagi garisan mendatar sama ada di bahagian atas atau di bahagian bawah garis bumi. Untuk sesi ini, cikgu membina garisan mendatar di bahagian atas garis bumi dan melabelkan garisan tersebut dengan label garis ufuk, GU. Seterusnya, murid-murid perlu menentukan kedudukan titik lenyap di atas garis ufuk sama ada di sebelah kanan, kiri atau di tengah-tengah atas garis ufuk. Dalam sesi ini, cikgu memilih untuk meletakkan titik lenyap di bahagian tengah atas garis ufuk dan melabelkan dengan label titik lenyap TL. Langkah ketiga, murid-murid perlu membina pandangan hadapan objek dan melabelkan setiap pepenjuru dengan label A, B, C dan D seperti yang sedang cikgu lakukan. Langkah keempat, murid-murid unjurkan setiap pepenjuru pandangan hadapan objek yang telah dilabelkan sebentar tadi dengan garisan perspektif ke titik lenyap seperti yang sedang cikgu lakukan. Dari titik A ke titik lenyap, dari titik B ke titik lenyap, dari titik C ke titik lenyap dan dari titik D ke titik lenyap menggunakan garisan putus-putus bagi titik D. Langkah yang kelima, murid-murid menentukan ukuran lebar objek yang dikehendaki bermula dari titik A dan labelkan dengan titik E seperti yang sedang cikgu lakukan. Kemudian, murid-murid unjurkan garisan selari AB bermula dari titik E menjadi garisan EF selari dengan garisan AB. Seterusnya, murid-murid unjurkan garisan BC
bermula dari titik F ke bawah menjadikan garisan FG. Dan akhir sekali, langkah keenam, murid-murid perlu melegapkan garisan pembinaan objek sehingga menjadi lakaran perspektif satu titik seperti yang sedang cikgu lakukan. Inilah hasil lakaran perspektif satu titik. Seterusnya, kita melihat cara melakar lakaran perspektif dua titik. Langkah yang pertama, murid-murid membina garisan mendatar dan melabelkan dengan label garis bumi, GB. Langkah kedua, murid-murid membina garisan mendatar di atas garis bumi dan melabelkan garisan tersebut dengan label garis ufuk, GU. Seterusnya, murid-murid tentukan titik lenyap di sebelah kiri atas garis ufuk dan melabelkan titik lenyap tersebut dengan label TL1. Kemudian, murid-murid tentukan titik lenyap di sebelah kanan atas garis ufuk dan melabelkan dengan label titik lenyap TL2. Langkah ketiga, murid-murid perlu tentukan satu titik di atas garis bumi dan dilabelkan dengan titik A. Dari titik A, ukur dan tandakan tinggi objek dengan ukuran yang dikehendaki dan bina satu garisan menegak. Labelkan sebagai garisan AB pada atas garis bumi. Langkah keempat, murid-murid unjurkan garisan perspektif bermula dari titik A ke titik lenyap 1 seperti yang sedang cikgu lakukan dan dari titik A ke titik lenyap 2. Kemudian, ulang langkah yang sama, unjurkan garisan perspektif dari titik B ke titik lenyap 1 dan dari titik B ke titik lenyap 2. Langkah kelima, murid-murid ukur dan tandakan lebar objek yang dikehendaki pada garisan perspektif titik lenyap 1 dari titik A dan labelkan dengan label C. Kemudian, murid-murid ukur dan tandakan panjang yang dikehendaki pada garisan perspektif titik lenyap 2 dari titik A dan labelkan dengan titik F. Seterusnya, murid-murid unjurkan garisan menegak selari dengan garisan AB bermula dari titik C ke atas menjadikan garisan CD dan dari titik F ke atas menjadikan garisan FE. Langkah keenam, murid-murid unjurkan garisan perspektif bermula dari titik D ke titik lenyap 2 dan dari titik E ke titik lenyap 1 seperti yang sedang cikgu lakukan. Seterusnya, labelkan titik persilangan antara garisan TL1E dan TL2D dengan titik G. Akhir sekali, langkah ketujuh, murid-murid legapkan garisan pembinaan objek tersebut sehingga menjadi lakaran perspektif dua titik seperti yang sedang cikgu lakukan. Inilah hasil lakaran perspektif dua titik pada hari ini. Sekarang, cikgu akan tunjukkan cara melakar lakaran perspektif tiga titik. Langkah yang pertama, murid-murid perlu membina garisan mendatar yang dilabelkan
dengan label garis ufuk GU. Seterusnya, murid-murid perlu membina lakaran garisan menegak di tengah-tengah garis ufuk. Langkah kedua, murid-murid tandakan titik-titik lenyap dengan label TL1 dan TL2 seperti yang sedang cikgu lakukan di atas garis ufuk. Kemudian, di atas garisan menegak, murid-murid tentukan titik lenyap 3 dan labelkan dengan label TL3. Seterusnya, bermula dengan titik lenyap 3, ukur lebar objek dengan ukuran yang dikehendaki dan labelkan dengan label titik 2. Bermula dari titik 2, murid-murid ukur tinggi objek dengan ukuran yang dikehendaki dan labelkan dengan label titik 1. Langkah ketiga, bermula dari titik 1, murid-murid unjurkan garisan perspektif ke titik lenyap 1 dan dari titik 1, unjurkan pula ke garisan perspektif ke titik lenyap 2. Langkah keempat, bermula dari titik 2, murid-murid unjurkan garisan perspektif ke titik lenyap 1 dan dari titik 2, unjurkan garisan perspektif ke titik lenyap 2. Seterusnya, ukurkan lebar objek dan tandakan pada garisan perspektif titik lenyap 1-1 dengan label titik A seperti yang sedang cikgu lakukan. Kemudian, ukur panjang objek dan tandakan pada garisan perspektif titik lenyap 2-1 dengan titik B seperti yang sedang cikgu lakukan. Kemudian, dari titik lenyap 3, unjurkan garisan perspektif menyentuh titik A. Dari titik 3, unjurkan garisan perspektif menyentuh titik B. Seterusnya, bermula dari titik A, unjurkan garisan perspektif ke titik lenyap 2 dan ulang langkah yang sama iaitu unjurkan dari titik B garisan perspektif ke titik lenyap 1. Akhir sekali, langkah kelima, murid-murid perlu legapkan garisan pembinaan objek sehingga menjadi lakaran perspektif 3 titik seperti yang sedang cikgu lakukan. Inilah hasil lakaran perspektif 3 titik. Sekian sahaja cara melakar lakaran perspektif. Ya, murid-murid. Begitulah langkah-langkah untuk melakar lakaran perspektif. Baiklah, murid-murid. Di sini terdapat beberapa contoh lakaran bermaklumat. Lakaran-lakaran ini dihasilkan menggunakan lakaran perspektif. Lakaran yang pertama adalah lakaran perspektif satu titik iaitu sebuah beg. Lakaran ini menggunakan elemen reka bentuk iaitu garisan, ruang dan bentuk serta prinsip reka bentuk iaitu keseimbangan dan keringkasan. Lakaran bermaklumat yang kedua ini pula adalah lakaran perspektif dua titik. Lakaran sebuah sofa yang menggunakan elemen reka bentuk iaitu garisan, ruang dan bentuk
serta prinsip reka bentuk iaitu keseimbangan, keringkasan dan pengulangan. Selain dari lakaran sofa, lakaran teropong ini juga menggunakan lakaran perspektif dua titik yang menggunakan elemen reka bentuk iaitu garisan, tekstur dan bentuk serta prinsip reka bentuk iaitu pengulangan dan keseimbangan. Lakaran yang seterusnya adalah contoh lakaran menggunakan lakaran perspektif tiga titik, juga lakaran sebuah sofa. Lakaran ini menggunakan elemen reka bentuk iaitu garisan, bentuk dan ruang serta prinsip reka bentuk iaitu keseimbangan, keringkasan dan pengulangan. Baiklah, seperti yang telah dinyatakan di dalam objektif pembelajaran di awal tadi, mari kita uji minda dengan beberapa soalan berkaitan tajuk hari ini. Sila jawab soalan yang berikut. Soalan yang pertama, berikut ialah peranan lakaran. Kecuali A. mempercepatkan pembangunan konsep, B. medium komunikasi pelanggan, C. memberikan ukuran yang tepat dan D. asas komposisi untuk ilustrasi. Bagaimana murid-murid? Cikgu pasti semuanya mampu memberikan jawapan dengan betul. Mari kita semak jawapan. Jawapan bagi soalan tadi ialah C. memberikan ukuran yang tepat. Soalan yang kedua. Terdapat tiga teknik lakaran piktorial kecuali A. lakaran perspektif, B. lakaran ortografik, C. lakaran isometrik dan D. lakaran oblik. Baiklah murid-murid, mari kita semak jawapan. Jawapan bagi soalan kedua ialah B. lakaran ortografik. Baiklah murid-murid, tanpa membuang masa, kita teruskan dengan satu lagi soalan uji minda. Soalan yang terakhir, berdasarkan gambar rajah 1, pilih jenis lakaran yang tepat. A. lakaran digital, B. lakaran peribadi, C. lakaran contengan dan D. lakaran penerokaan. Macam mana murid-murid? Adakah murid-murid telah selesai menjawab soalan yang diberi? Baiklah, jawapan yang betul bagi soalan kita yang terakhir ialah A. lakaran digital. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita semua telah bersama-sama belajar tentang lima peranan lakaran dalam reka bentuk dan tiga teknik lakaran piktorial. Cikgu harapkan pembelajaran kita ini dapat membantu murid-murid untuk menyenaraikan peranan lakaran dalam reka bentuk dan mengenal pasti teknik lakaran piktorial serta memperolehi tahap penguasaan iaitu TP1 dan TP2 dalam pentaksiran bilik darjah. Maka, sampai di sini sahaja pengkongsian kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.